Baru-baru ni saya dah kongsikan kepada anda OPR, apakah itu OPR dan apakah implikasinya kepada pinjaman anda. So sekarang ni saya nak bagi kesan kepada kita rakyat biasa. Okay, rakyat marhain bila kita dengar OPR dinaikkan oleh Bank Negara Malaysia, apa yang akan berlaku kepada diri kita? So first thing first, anda kena tahu kalau anda mempunyai banyak pinjaman yang menggunakan variable rates ataupun kadar faedah yang berubah, maka bad news kepada anda semua, berita buruk. Monthly installment anda akan naik. Okay, contohnya kalau anda ada rumah, anda bayar bulan-bulan, let's say RM800, berlakunya kenaikan OPR, monthly installment rumah anda bukan lagi RM800 tetapi akan jadi RM800++. So itu kalau anda ada satu rumah. Let's say anda ada 3 buah rumah, ada pinjaman ASB, ada credit card loan yang anda kena bayar setiap bulan, maka secara keseluruhannya pembayaran bulanan anda pun akan meningkat. Yang kedua, dia takkan ubah apa saja pinjaman anda yang menggunakan fixed rate. Contohnya, kalau anda beli kereta menggunakan fixed rate, pinjaman kereta anda kekal macam biasa. Ataupun anda ada pinjaman peribadi yang menggunakan fixed rate pun kekal macam biasa. So, at least anda boleh bernafas lah. But again, hutang itu still not good kalau hutang yang anda buat tu hutang yang tak berfaedah. Okay? Yang ketiga, kita kena tahu kenapa benda ni terjadi. Okay, kenapa Bank Negara menaikkan kadar OPR? Kalau anda baca berita, dia akan cakap lah perkembangan ekonomi yang pesat dan sebagainya. But at the end of the day, kita tahu apa yang berlaku adalah sekarang ini dengan tahun lepas, tahun 2022, kenaikan inflasi yang begitu tinggi. Kenaikan inflasi ni apa pula? Senang cerita untuk anda nak faham, harga barang naik. Semua orang tahu harga telur naik, harga ayam naik, harga sayur naik, harga daging naik, betul tak? So, bila kenaikan harga barang ini naik dengan begitu mendadaknya, apa yang berlaku adalah Bank Negara, mereka boleh buat sesuatu benda. Okay, I would say magic lah, iaitu yang kita panggil money tightening policy. Okay, they tighten the money flow, peraliran duit di dalam ekonomi kita, di dalam negara kita ini. Kenapa? Dia nak tight benda tu supaya orang kurang membeli. So, bila mereka menaikkan OPR, kesan secara langsungnya ramai orang tak nak buat loan. Betul? So, orang dah mula berfikir, even nak guna kredit card pun dah takut menggigil-gigil sebab, oh, kena bayar kadar interest tinggi. Oh, in fact, pinjaman peribadilah. So, disebabkan itu, orang kurang berbelanja. Bila orang kurang berbelanja, maka demand ke atas sesuatu barang itu menurun. So, supply pun dah normalize. So, harga barang pun boleh turun. Okay? Sebab harga barang ni berkait rapat dengan supply dan demand, which maybe I can discuss later lah. But the point what I'm trying to tell you is that inilah tiga benda yang berlaku. Okay, saya dah beritahu kesannya kepada variable rate, kesannya kepada fixed rate dan kesannya kenapa benda ni terjadi in the first place. Sebab Bank Negara nak mengawal kenaikan inflasi yang begitu tinggi. Supaya tak adalah harga barang nanti anda pergi beli satu nasi goreng RM50. Uish, susah lah. Kenapa? Sebab kita tahu hakikatnya gaji kita tak naik secepat kenaikan harga barang.